Bismillahirrahmanirrahim. Rahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit perkongsian saya dengan tuan-tuan tentang keadaan di Mekah sekarang ini. Orang sepanjang masa ramai. Zaman dulu ada muslim tak ramai, ada muslim Sepanjang masa orang tu ramai. Okey. Dan pembangunan saya tengok slow. Daripada dua tahun lepas lagi pembangunan tu slow setelah berlaku peristiwa keren tumbang dulu, maka kerajaan Saudi mengambil satu keputusan membatalkan apa nama ni Bin Laden punya uh, apa ni holding sebagai mincon kepada pembangunan Masjidil Haram. Sedangkan Bin Laden menyumpahkan merupakan penyumbang utama kepada Masjidil Haram. Dulu Bin Laden apa nama menyediakan perkhidmatan menyuci, membersih masjid, maintenance masjid. Hanya harga seringgit sehari. Dia belanja berjuta-juta. Maknanya dia saja tak. Kemudian dia berhentikan, saya nampak slow. Nah. Eh. Kalau kita tengok dalam masjid tu masuk, tengok ke atas tu masih berselawang lagi. Saluran yang tidak ter... Tak tahu bila nak siap. Saya jangka kalau lihat daripada pergerakan tu Tiga tahun tak siap lagi Yang agak rancak sekarang ni tengah buat tempat nak pergi ke Telaga Zamzam 2003 ditutup Nak besar ke tempat tawaf Sekarang buka balik Menyebabkan tempat tawaf tu sempit Itu je lah Akibat daripada tempat tawaf tu sempit Maka berbagai-bagai ajaran Yang diajar oleh orang Tak tahulah diajar ke mereka sendiri Tapi semua tu buat kerja menipu Antara lain di bawah tu dilarang tawaf sunat. Yang bukan tawaf rukun. Orang lelaki mudah cam tak pakai ihram dia masuk, tak pakai ihram tak bagi masuk. Jadi ada orang nak tawaf wadah, dia pakai ihram. Sedangkan dia tidak dalam ihram, maka dia menipu. Jadi apa hukum ibadah dengan menipu? Baik terus saya pergi, saya tengok kemudahan lain ada disediakan. Saya naik ke atas, jumpa skuter. Saya bawa skuter baru RM50. Untuk tawar satu orang. Bawa sendiri. Kenapa nak kena menipu? Ini satu penyakit yang besar berlaku di Mekah. Ajaran-ajaran sonsang. Yang disebarkan daripada mulut ke mulut. Kan? Pakai ihram padahal dia tidak dalam ihram. Mana tipu lah tu. Nak selamatkan pada kita belanja 50 riyal, kita selamat daripada menipu selamat daripada dosa tak ada duit terus saya pergi betul tak? daripada awal lagi orang kita banyak menipu nak rosakkan pasport sebenarnya pasport baru tak nak bayar lebih sebab peraturan kerajaan Saudi pergi tiap tahun kena bayar 2000 tambah visa saya bayar 2000 isteri saya bayar 2000 pasal dia nak pergi kalau tak nak bayar tu saya pergi bukan wajib pun pergi Kan tak mampu tu sebagai. nak kata tak mampu beli barang lagi banyak. Kan wallahu a'lam bisawab. Tu perkongsian yang dapat saya kesan. <coughs> yang kedua menjadi trend pergi ke Taif. Saya kebetulan hari nak pergi Taif saya demam. Jadi saya pun tak pergi lah. Tapi yang nak pergi jemaah yang pergi sama saya punya saya ceramah dulu di sana sebelum pergi wajib tawaf wada'. Okay, nak pergi ta'if tu makan angin je. Nak tengok buah-buahan, nak makan buah-buahan. Di Al-Hadar tu tempat wali tinggi dekat dengan 2,000 meter daripada paras laut. Kan situ. Lepas tu nak pergi tengok kilang minyak wangi, bunga ros. Tu je, bukan bukan ada apa-apa pun. Paling kuat singgah dari masjid Siku. Atau masjid Abdullah bin Abbas gua tempat tu yang ada kaitan lepas tu siapa nak buat umrah singgah di Qanun Manazil betul-betul di Qanun lah. selama ni kita niat sebelum melepasi Qanun Manazil tak apa terbang ha, kerana tak berhenti tapi pada saya tinggal Masjidil Haram empat waktu dia tinggal Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak tak semai di Masjidil Haram empat ratus ribu pahala gugur tak pasal-pasal ha, kerana nak berkelah pergi dah lima hari berkelah pula sehari habis kat situ ya. ha, betul, tu nama itu nak pergi umrah, pergi haji kena betulkan. Luruskan. Nak pergi ibadah ni. Maknanya setakat pergi suka-suka tu ke tepi kalah dulu. Wallahu a'lam bissawab. Okey tak apa kita sambung balik setakat mana kita berhenti itu? Okey kita ulang balik. Hari itu kita belajar haji tamatta perjalanan daripada Malaysia ke Madinah. Di Malaysia amalan sunat sebelum musafir luruskan niat. Okey. Wasiat <tuh> Kemudian hari kita nak pergi mandi sunat musafir, salat sunat musafir sekiranya waktu bukan waktu haram. Kan? Kemudian kita bergerak menuju ke lapor diri ke komplek haji. Mungkin tahun ni di KLA, dekat masjid KLA. <coughs> Mudah-mudahan dah siap. Kemudian kita pergi ke Madinah dalam pakaian biasa. Sebab kita nak pergi ziarah. Di Madinah kita ada tiga objektif nak capai. Pertama, nak ziarah kubur Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Itu pun satu perjuangan. Kak Mekah ni lembek-lembek tertinggal. Okey, kita nak belajar tawaf hari ni. <coughs> kita dah pergi ziarah Madinah dah apa semua dah selesai. <coughs> tiga minggu lepas kita belajar sampai kepada wudu. Betul tak? sampai ke Mekah doa masuk Mekah dah selesai dan kita sudah belajar berwuduk kerana syarat sah tawaf ialah mesti ada wuduk sampai ke Mekah pihak yang menyambut kita akan beri taklimat atas bas sebelum kita turun lagi pukul berapa nak pergi tawaf dan sebagainya maka saya pesan tiga benda sebelum pergi tawaf tiga benda ni tak ada dalam buku ini pengalaman pertama siap berwuduk jangan turun pergi tanpa wuduk Orang bergerak baru nak cari wuduk tertinggal kita. Kena bergerak pantas. Eh, di Mekah pula hotel-hotel di lobi hotel jarang ada uh, tandas. Sebab kalau tidak nanti India Pakistan masuk habis tandas tu. Maka tandas dari bilik masing-masing. Jadi sebelum kita berhimpun di bawah, sebelum taklimat, sebelum pergi dia ada taklimat, <coughs> kita dah siap berwuduk. Yang kedua, saya pesan daripada Madinah bawa berapa botol air zam-zam? Dua botol, satu minum atabah, satu nak bawa semasa tawaf. Kita sampai ke Mekah, kita tahu air zam-zam kat mana. Siap dalam botol beg sandang kita ada tempat air. Bawa sebab air itu nak minum selepas tawaf. Sunat minum air zam-zam selepas tawaf, tak minum air zam-zam pun tak apa. Okey. Yang ketiga, duduk bersama mahram. Sebab pergerakan kita ni orang ramai. Kemungkinan terpisah tu wujud. Mungkin. Okey. Oleh sebab itu mahram kena jaga mahram. So, tu namanya mahram. Kan bertanggungjawab untuk menjaga mahram dia. Orang lain tu ikut je mutawif ada seorang. Betul tak? Orang ramai. Mutawif tak boleh nak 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 tengok jemaah pasal dia pun tawaf. Kalau tawaf mana kita boleh pusing-pusing belakang tengok bukan boleh tawaf jalan undur belakang macam ni. Ada yang buat demikian. Dia tak tawaf maknanya. Ya kan? Ha. Okey, bra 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 ada saya tengok Turki buat. Ha dia tak tawaf dah tu. Okey. Eh, tiga benda. Sampai-sampai <coughs> di sana sebelum pergi dia beri taklimat sedikit tentang lemak tanda-tanda daripada hotel ke masjid dan juga nak balik biasanya daripada hotel nak pergi masjid kita tak sesat pasal menara masjid tinggi tumpu semua orang balik tu yang sesat pengalaman saya 30% daripada jemaah pergi tawah balik sesat okey mana nak tahu tengok sleeper tak bergerak ya kan tak balik lah tu kadang-kadang dia balik zuhur karang Cari-cari tak jumpa, jumpa Malaysia ikut, dia pergi. Tak apa. Sampai ke mana-mana maktab pun report kat sana, dia sesat. Maktab mana dia akan beritahu. Cuma bila nak pergi hantar tu, itu, itu terpulangkan itu tanggungjawab Syekh Haji. Orang Arab pagi tidur, petang baru kerja. Malam berjaga. Dah jadi musang. Okay. Kalau Arab ni, bukrah, bukrah pagi, besok pagi, besok pagi. Bohong dia tu besok pagi, tak mari pun. Ya kan? Ha, itu biasa. <tuh> Allahu a'la bisawak. Saya banyak kali lah jumpa jemaah sesat datang ke maktab saya. Saya nak balik juga sekarang ustaz gini, siapa nak pergi hantar? Bukan dekat punya sesat. Keros masjid. Ya kan? Sabarlah di sini kita boleh sedia tempat tidur, kita boleh sedia makan. Cuma beritahu saudara mara dekat hotel sana telefon mengatakan bahawa ada kat sini. Jadi selamat. Sembang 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 sekali tu sembang sembang kena saudara saya. Orang besut asal kampung satu kampung dengan saya. <coughs> Dah cerita-cerita Allah mak. Tak apalah kak. Pukul 11 saya hantar. Pukul 11 malam saya pergi hantarlah. Jabat tutup pukul 10. Pukul 10 bukan tutup tu balik, balik balik Ustaz apa lagi? Asal jumpa mesti ada soalan. Ni kan? Jumpa soalan. Jumpa soalan. Ya kan? Kat Mekah lagi banyak soalan. Kat Malaysia apa ada soalan. Kadang-kadang soalan yang saya tak jawab. Kita tak belajar lagi melontar. Dia tanya melontar dah. Soalan terlalu advance. Ya kan? Sebab melontar tak ada sangkut paut dengan umrah. Nak kata nak pergi umrah pun umrah mana ada melontar. Jadi tanya ustaz nak tanya sikit bab melontar saya diam. Saya tak komen apa-apa, senyap je. Ya. <coughs> Okey, tak apa. Jadi kita pergi ke Kaabah. Jadi di sana kita akan jumpa dengan apa ni? pengenalan kita pada Kaabah. Saya akan cerita step by step tawaf dulu eh? insya-Allah. <coughs> Pertama nak tunjuk di mana letak Hajar Al Aswad. Hajar Al Aswad berada di sebelah pintu Kaabah. Ni replika kecil Hajar Al Aswad pun kecil ya. Ni kan. Gunting kertas tanpa situ je. <coughs> di sini pintu Kaabah. Okey. Tengok kalau kita di sana. Realiti yang ada <coughs> kelambu Kaabah ini ada khat macam bunga sampai ke bawah. Itu Hajar Al Aswad satu-satunya penjuru Sudut yang ada bungo seperti itu, khat itu sebenarnya itu, Okey. Tu hajar aswad. Di sini namanya rukun hajar aswad. Sudut hajar aswad di sini rukun iraki bersempadan dengan irak, Okey. Kemudian ada pintu Kaabah, kemudian ada makam Ibrahim. Makam Ibrahim asal-asalnya dekat dengan Kaabah. Sebab batu itu tempat Nabi Ibrahim pijak untuk bina Kaabah. Zaman pemerintah Sina Umar, eh, batu ini menghalang untuk orang tawaf, maka dia alihkan ke tempat yang ada sekarang. ke tengah. Jadi bolehlah lalu celah ni. Dan makam Ibrahim bukan sebahagian daripada Kaabah. Dia tak ada sangkut paut dengan Kaabah. Okey. <coughs> Kalau kita tengok, jarak antara Rukun Hajar Aswad dengan uh, Rukun Iraki ialah 12.84 meter, hampir 13 meter. Lebih 40 kaki ni. Jarak. Besarnya Kaabah tu. Bukan kecil macam ni. Kita selalu, saya mula-mula tengok Kaabah menangis saya. Pasal selalu kita tengok Kaabah atas jadah. Kecil, ada pokok pula dua kiri kanan. Tengok, <laughs> tengok sana besar kan. <coughs> okay. Kemudian sebelah sini, Sini ada Hijir Ismail. Ini Hijir Ismail. Melengkung. Di sini ini sebahagian daripada Kaabah. Okey, sebahagian daripada Kaabah. Asal-asal Kaabah sebelah sini melengkung. Lama-lama bina balik semula. Maka di masa bina balik semula. Sampai sebelum Nabi dilantik sebagai eh, Rasul. <coughs> dibina Kaabah. Tak cukup peruntukan. Maka dibuat separuh tembok sini. Benda itu juga sebagai daripada Kaabah. sebab itu sentuh hijir Ismail sama dengan sentuh Kaabah. Batal tawaf pusingan tersebut. Okey. Itu kita elak ya. Eh? Ini hijir Ismail. Di sini ada pancuran emas. Kaabah ni dalam ni ada flat roof. Bumbung rata. Apabila hujan, air takut bertakung. Dia buat lubang sini untuk keluarkan air hujan. Kemudian dia buat saluran itu, pancuran itu dibuat daripada emas seberat 27 kg. Emasnya. Kalau dia mesti lama dia kena rompak Kaabah. <laughs> Jadi kalau hujan air pun keluar mencurah-curah daripada sini. Air ini tak ada apa-apa, air hujan biasa. Ha, tapi orang tak asup, oh dia enggak keramat, dia pergi tak ada mulut. Ha, kenyang makan taik burung. Ha, kan? Pasal taik burung banyak itu. Jarak dia 11.28 meter. Daripada rukun Iraki ke rukun Syami Nama sini Syami Berserta dengan Syam, Syria Jarak dia 11.28 meter Mana Kaabah bukan empat segi tepat Okey <coughs> Di situ makam Ibrahim Okey tak apa Ah ha, Itu saluran emas Kelambu Kaabah sekarang ini Yang terbaru Saya ambil yang terbaru tu <coughs> Bawah saluran emas tu dia ada buat macam bunga. Ha, itu saluran emas tu. Pancuran bawah dia tu saya ambil gambar tu ok sebelah sini pula ni rukun syami ke rukun yamani di sini yamani syami ke yamani ha? situ jarak dia 12.11 meter 12.11 meter jarak dia <coughs> ok di rukun yamani pula ha, tu. rukun yamani sekarang dia buat kelambu kaabah yang terbaru ada line straight ke bawah tu. Lain ini nak menandakan daripada atas daripada mana-mana pun ada rukun Yamani nampak. Saya tawaf hari tu tawaf uh, wadah saya naik skuter. Tak tak larat nak berjalan. <coughs> daripada atas jadi kita nampak hajar Al Aswad dia ada lampu hijau. Kita berhenti situ sedang elok hajar Al Aswad untuk istilam. Pergi lagi sampai rukun Yamani di sini kita nampak lain tu daripada atas kota zoom, nampak lain berhenti kita beristilah sambung jalan kalau kalau jalan kaki kat bawah lagi lah nampak daripada jauh baru buat ni ni yang ni baru ok <coughs> habis Yamani mani ke rukun Hajar Aswad 11.52 meter daripada Yamani mani ke rukun Hajar Aswad lebar Kaabah ni 11.52 meter Manakala tinggi Kaabah 15 meter Daripada bawah sampai atas 15 meter ya, tinggi bangunan Kaabah itu sendiri. <tuh> Okey. Kemudian ada satu lagi bertentangan dengan sudut 45 darjah ini ada lampu hijau. Ya, semua tingkat sampai ke bumbung ditaruh lampu untuk memudahkan orang tawaf. Mungkin kita tawaf ke atas terdindung terdinding tak nampak Kaabah, nampak lampu hijau itu betul-betul dengan Hajarul aswad. Kemudian dia ditawar kat bawah panduan kita line soft. Sama juga kita ke atas. untuk nak mudah kita, kita ikut line soft. Cuma bentuk Masjidil Haram ni bukan betul-betul bulat. Dia ada yang lonjong eh? daripada sini ke sini ni lonjong. Jadi kalau kita ikut line soft ni, line soft dia akan sangkut kat dinding. Jadi kalau kita bawa skuter, Ikut line soft, jadi kita kena impik sikit-sikit. Bahu kita kena adjust sendiri. Atas kota tu kita kena adjust bahu kita. Kalau tidak nanti kalau sampai sini bahu dah ke sana. tu kena kena ada kemahiran. situ. <coughs> Pasal dalam mazhab syafi'i, bahu mesti bersentangan. Bahu kiri mesti bersentangan dengan Kaabah. Dalam mazhab lain, asal Kaabah berada sebelah kiri. Tu, tengok tu. Sebab tu kalau Arab tolak kita, dia main jom, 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 jom kan Itu ha, beza Sikit Kalau jalan kaki senang walaupun ke atas Saya pernah tahu atas bumbung Sekarang tak lalu dah tua Saya dah 69 tahun ni Terasa betul dah pergi ke Mekah baru ni ah, Tua dah aku ni Ya kan Satu pusingan ke atas sekarang Masjid dah dibesarkan hampir satu kilometer Satu pusingan Nak habis tujuh pusingan tak tujuh kilometer Keluar bintang kepala kita Dulu-dulu sebelum tahun 2004 di Hajar Al Aswad ini ada lain tahu warna coklat tua dia tahu daripada marble dia buat tu. Ni pun gambar ni pun saya ambil atas gambar dah ni. Tapi saya sempatlah tawaf oh, semasa ada lain dulu mudah. Jadi sebelum mula tawaf sebelum lain habis tawaf selepas lain selepas garisan. Dulu tahun 2004 ditutup kerana ramai orang solat atas line, garisan tadi menyebabkan terhalang orang tawaf Arab pun buang balik semula dah bengong habis yang mengajar ya kan yang mengajar tu jadi bingung nak ajar macam mana dia selama ni ajar mula tawaf sebelum garisan habis tawaf selepas garisan garisan dah tak ada <tuh> jadi saya balik daripada Mekah <tuh> Ramadan waktu saya pergi beritahu ketabung haji lain garisan dah tak ada Kecohlah guru-guru mengajar haji macam mana nak buat. Terpaksa tabung haji buat pekeliling kepada guru-guru mengajar haji. Saya faham, saya tahu tu pasal saya semak pekeliling tu. Saya tengah mengajar haji intensif di Masjid Negara, tabung haji telefon ustaz, kita nak buat pekeliling kepada guru-guru kita mengajar. <coughs> Jadi ustaz tolong semak. Ah ha, boleh, dia pun email kat saya, saya pun semak pekeliling tersebut. Saya betul-betul rezeki Allah Ta'ala bagilah sebenarnya Saya tak jangka saya terlibat dengan haji ni Betul? Mula-mula masjid Kampung Melayu Ampang suruh saya mengajar haji Saya tak nak Saya tak kerti saya kata Nak ganti Ustaz Rusli Ustaz Rusli tu dulu imam masjid Apa nama ni? Kuala Lumpur Masjid apa? Jamik Tukar jadi imam masjid Putrajaya Duduk Putrajaya tak larat dia datang ke Ampang mengajar tu Nasir minta saya mengajar tak boleh tu Haji saya tak biasa <coughs> paksa juga ke inilah tahun ni saya jadi co-trainer Ustaz Rusli mengajar saya jadi pembantu dia setahun lepas tu saya ambil alih Ustaz Rusli pergi tak balik-balik <coughs> saya lah kena pikul ya. dah pikul-pikul saya pun tak boleh last kali saya buat putusan saya kena pergi umrah refresh balik semula pergi umrah doa depan Kaabah Ya Allah mohon Ibadahku diterima ya Allah Bagilah ilmu pada aku ya Allah Supaya aku boleh ajar orang Balik tu saya buat Tawaf step by step ha, Ini saya buat okay. Kemudian ada lagi sazaruan Dia panggil bendul Kaabah Ini termasuk bahagian daripada Kaabah Bendul ini lebih dua kaki Tempat dia tahu ring untuk ingkat kelabu Kaabah <coughs> Dia panggil sazaruan ya. Bendul Kaabah Itu termasuk bahagian Kaabah Ok, ini step-step dia. Pertama, daripada mana pun kita datang, kita kena tuju Rukun Hajar Al-Aswad. Sebab syarak tawaf mesti mula di Rukun Hajar Al-Aswad. Pusing ke mana pun tak kisah, janji sampai ke sini. Ok, sampai di Rukun Hajar Al-Aswad, kita pun berniat tawaf. Allahumma inni uri tawafat al-haram sabat al-ashwatin tawafal umratari umratifaya sirhu wa taqabbalhu minni. Ya Allah ku ingin mengadakan tawbitul haram sebanyak tujuh pusingan. Terimalah ibadahku. Sebagai tawaf umrah, terimalah ibadahku untuk pemudahkanlah urusanku. Ini <coughs> ayat ditulis 200 tahun dulu. Orang tawah tak ramai mana. Sekarang nak baca yang ni, confirm tak selesai. Okey, kecuali ke atas. Jadi kita jangan rigid kepada benda ni. Niat tawah ni pula kalau tawah rukun sunat saja niat sebab niat dia sudah masuk dalam niat ihram. Semua perbuatan sudah masuk dalam niat ihram. Tapi kalau tawah sunat, tawah wada, tawah nazar wajib kena niat syarak sah. Ia tak payah panjang. Kalau saya mengajar orang tua-tua sahaja kau tawah umrah kerana Allah Taala selesai. Tak payah sebut tujuh memang kena tujuh. Tak sebut tujuh, tak tujuh tak sah. Macam semayah zuhur kena sebut empat rakaat tak payah sebut kan sebut apa beri memang empat. Eh sahaja aku semayam fardu zuhur empat tunai tunai lagi empat pula ikut imam tak pingsan. Itu yang Allah kok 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 bar Tung, tumbang tumbang kan. <tuh> Cuba kita sederhanakan. Ya kan tapi memenuhi kehendak. <tuh> Jadi yang kita nak beritahu tawaf apa ni? Itu je nak kena niat. Sahaja aku tawaf umrah kerana Allah Ta'ala. Sahaja aku tawaf haji kerana Allah Ta'ala. Sahaja aku tawaf sunat, tawaf wadah, tawaf kudum. Nak tahu jenis tawaf tu. Sama juga benda kalau benda tu sunat hukumnya. Contoh semaya mayat. tu hukum apa? Fadu kifayah. Tak payah sebut fadu kifayah. Tak apa memang hukum fadu kifayah. Sahaja aku semaya atas mayat ini. Nasib baik atas mayat yang baru mati. Ikat empat takbir, tunai jadi makmum ya kan. Pak tu payah pula sebut tak payah. Saya kusmaya atas jenazah ini pak takbirkan Allah taala. Jadi makmum boleh niat kemudian selepas Allahu akbar. Kan senang. Smai niat itikaf masjid dalam masjid. Nawaitul fi hazal masjid. Tak payah sebut sunat tak memang hukum dia sunat. Kecuali kita nazar. Dia kan bau jadi wajib. Tahi eh, penyakit nazar-nazar ni. Jadi sajaku tahu umrah kerana Allah Taala cukup. Okey. Eh, ini kita boleh Ngadak lagi ke Kaabah. Tak apa. Pasal tak mula lagi tawah ni. Berniat sama ada rukun haji atau rukun umrah atau tawaf kudum Tawaf kudum ada dua. Tawaf kudum bagi mereka mengerjakan haji ifrat niatnya tu jadi sunat. Sebab setiap orang yang telah niat haji sampai ke Mekah, tawaf yang pertama dia buat itu ialah tawaf sebelum wuquf ialah tawafku kudum jadi niat tak niat tetap jadi tawaf kudum ha niat tu jadi tajdid tapi kalau dia orang pergi ziarah Mekah tidak dalam ihram maka dia kena niat sebab ni mungkin tawaf kudum atau tawaf sunat <tuh> tawaf nazar syarat sah juga kena niat <tuh> tawaf wada' tawaf sunat pun sama juga syarat sah dia atau tawawadak semua juga syarat sah mesti kena niat ok mengucup hajar aswad kalau mampu sunat hukum dia tak mampu kucup istilam nak buat yang sunat jangan mula dengan yang haram kena ingat kaedah senang nak buat sunat mula haram jangan ok kita nak kucup hajar aswad ni sunat tolak orang sampai tumbang kita nak kucup haram saya nak umar, nak buka orang, nak pergi kucup. Nabi kata, umar, kita tahu memang kamu tu kuat. Cukup istilam. Umar pun, olo tungkat. Kucup tungkat. Itu namanya istilam. Tak boleh juga, kerana ramai seperti sekarang, isyarat istilam. Daripada jauh, bismillah, allahu akbar, walillahilham, kucup tangan. Dia panggil isyarat istilam. Cukup. Pahala serupa, Cuma kucup tadi kena beza dengan flying kiss Jangan bunyi Itu flying kiss ah, itu kan? <laughs> Jangan lambai Dulu silap kita mengajar lambai Melambai kambah dia pun eh, kan? Perempuan tak payah holo ke depan tangan Dalam telekong je Dia tak boleh angkat tinggi Perempuan laki-laki kena angkat tinggi Sampai nampak ketiak Sebab tu disunatkan cukur bulu ketiak sebelum tawaf Sebelum niat ihram dia nanti bulu tiap serengih dah tiga bulan tak cukup kan <coughs> ok nah, dalam telekong je bismillah Allah perempuan rendah je satu boleh dua boleh bismillah Allah akbar walhamdulillah kucuk ok sunat hukum pun kalau terlupa tak apa jalan terus namanya sunat pusing ke kanan sehingga Kaabah berada sebelah kiri ya, ada anak muda ada ni ni lampu hijau sebelum lampu hijau Pusingkan <tuk> Kaabah berada sebelah kiri, pastikan Kaabah sentiasa berada di sebelah kiri. Okey. Kemudian mula berjalan ke hadapan sambil membaca doa atau berzikir. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nak baca doa tak boleh lagi nak no orang ramai. Lepas makam Ibrahim baru ada peluang nak baca doa. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala illa billahil pastikan berjalan di luar bahagian Kaabah dan hijir Ismail jangan masuk dalam hijir jangan sentuh Kaabah jangan sentuh hijir sentuh batal pusingan itu sebab tu kita ambil jarak agak jauh dia dekat takut tertolak tertolak tolak berdebu ha, kan okey sampai di rukun yamani baca doa bla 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 sampai rukun yamani di sini rukun yang mana kan disunatkan istilam sambil jalan je tak boleh berhenti bismillah Allahu akbar tapak tangan menghadap ke sana bismillah Allahu akbar walillahil hab di sini kucup boleh tak kucup tak apa khilaf berlaku itu rukun Yamani. mana musim sekarang musim umrah kelambu kaabah tidak golong rukun Yamani mana ada lubang asal-asal hukum sunat sentuh di lubang tu tempat penjuru tu sentuh tas kat situ. Itu namanya istilam. Tak boleh bawa syarat isyarat istilam. Tapi nak sentuh tu bukan senang juga. Saya, Allah Ta'ala bagi peluang kat saya. 1999. Dulu, berapa tahun dulu lah. Tahun 1999. Saya berdoa minta Allah Ta'ala nak sentuh juga. Masa tu orang tak ramai. Saya tawaf satu hari tu. Empat pusingan. Satu, dua, tiga, empat. Saya dapat sentuh. Lepas tu tak dapat sentuh lagi sampai sekarang. Kan? Just nak ada feeling, nak ada perasaan sikit. Ni. Okay? Musim haji digulung. Kalau muka Abah takut gunting doang. Turun rukun yang mani, gambar saya tunjuk tadi. Okay? Bismillah Allah buat walillah Kemudian kita baca doa. Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa Al jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Okay? Tujuh kali Rabbana baru sampai punya besar. Eh, eh tu antara rukun yang mana rukun Hajar Aswad. Apabila sampai di rukun Hajar Aswad dan sampai balik ke tempat asal disunatkan istilam. Enggak tidak menghadap ke Kaabah pasal payah nak menghadap Kaabah nak jaga bau. Jadi sami jalan. bismillah Allahu akbar walillahil hamd. Oke, okay. di sini kadang-kadang jangan jengat. Sebab tu kita kena belajar. Orang India saya dibuat macam ni, oh huh, suruh pusing. Dia mazhab Hanafi, kita mazhab Syafi'i. Dia sibuk nak ajar kita. Ya kan? Jangan ikut. Ya kita sambil jalan bismillah Allah Akbar walillah alhamd kucuk tangan kita tu jalan untuk pusingan kedua. Pula masuk pusingan kedua. Begitulah seterusnya. Bu nak bilang macam mana ustaz? Senang. Buku doa tu ada pusingan. Buku doa tu sampai sini dah habis dah doa dia. Kan? Sebab tu kita tambahlah doa kita. Jangan jalan kosong. Penat. Kalau kita berdoa, minta dengan Allah Ta'ala apa-apa, kita akan... Saya ada berkongsi itu tak? Pusingan pertama minta apa, kedua minta apa? Pusingan pertama, saya, kita bersyukur pada Allah kerana kita dijemput jadi tetamu Allah. <coughs> minta nak datang lagi. Okay. Pusingan kedua, habis doa ada buku tu kita minta ampun pada Allah Ta'ala. Dosa kita banyak. Ada kita tawar, kita tak tahu dan sebagainya. Saya ulang balik secara ringkas. Pusingan ketiga, minta ampun untuk mak ayah kita. Ampun dosa mak ayahku ya Allah. Mak mengandung pada aku, mak melahirkan aku, mak menyusukan aku, mak membesarkan aku ya Allah. Tidak terbalas oleh aku jasa-jasa mereka, mereka mengadu padamu ya Allah. Ampun mereka ya Allah. Ayahku bekerja keras untuk kehidupan kami ya Allah. Apalagi mereka dah tak ada, Ya Allah. Mereka sekarang sedang berada di alam barzakh. Tolong, Ya Allah, lapangkan kubur mereka, Ya Allah. Angkatkan daripada Malaysia, mereka, mereka se seksa kubur, Ya Allah. Kan sinari ruh apa ni kubur mereka dengan rahmatmu, Ya Allah. Tak susah. Tak boleh cakap bahasa Melayu standar, cakap bahasa daerah masing-masing. Tu hewi, ambo mati dah. Ayuh mati dah juga. Ya kan? Tak susah mana, no, kan? kita nak susun ini bukan nak berlakon okay? yang ketiga, yang keempat minta ampun untuk keluarga kita sendiri, kalau saya isteri saya, anak-anak saya Ya Allah Tuhan, aku bersyukur kau anugerah aku isteri yang baik, Ya Allah isteri yang melahirkan zuriat untuk aku begitu juga anak-anak aku, Ya Allah oleh kerana itu berilah kekuatan pada aku supaya aku mampu mendidik mereka, Ya Allah minta untuk kita dulu nak didik mereka jangan minta hati mereka lembut hati kita keras, Ya kan, asal minta lembut hati anak, mak tak minta lembut hati. <guluh> ya kan? <coughs> yang keberapa tu? Pertama syukur, kedua minta ampun untuk ibu bapa, untuk keluarga. Yang keempat. Okey? Mintalah semua. Nak berjaya, tak berjaya ke apa semua. Kalau saya minta, Ya Allah, jadikan anak-anak aku, anak-anak yang salih, salih, ya Allah. Hamba yang engkau ridai, ya Allah. Jadikanlah anak-anak sihat tubuh badan, anak-anak cergas akal fikiran mereka, Ya Allah. Anak-anak berakhlak mulia, anak-anak berguna dunia dan akhirat ya Allah. Anak-anak akan mendoakan aku kalau aku dah mati ya Allah besok. Minta lah Kan? Yang keempat. Yang kelima. Eh, ni yang kelima. Yang keenam. Satu syukur, kedua minta ampun, ketiga untuk bapa, keempat untuk ahli keluarga, kelima untuk saudara mara. Yang terdekat sepupu sepapat adik-beradik kita. Kan? Ini uh, akarib juga kaum kerabat <tuh> tapi lebih jauh lah yang keempat tadi untuk isteri, anak kita, cucu kita, menantu kita yang paling rapat dengan kita lepas tu, barulah pusing asalnya untuk adik-beradik kita, untuk sepupu sepapak kita saudara mara, anak saudara dan sebagainya ok yang keenam kalau saya untuk guru-guru dan rakan-rakan saya Ya Allah, guru-guru aku mendidik aku dengan penuh kesabaran Ya Allah, Aku tidak mampu nak balas jasa mereka. Mereka mengadu padamu, Ya Allah. Tolong ampunkan dosa mereka, Ya Allah. Lapangkan kubur mereka, Ya Allah. Begitu juga kawan-kawan. Ya kan? Saya ada empat orang kawan yang rapat. Rapat betul. <coughs> Kebetulan balik terpisah. Seorang di Pesim Melayu, seorang UITM, seorang UPM. Seorang tak ada U. Saya lah. Kan? tak bekerja di U. Saya seorang. Yang UU semua dah jalan. Tinggal yang tak U lagi ni tunggu masuk. Ni ya kan UPM dah lama lagi pergi, UiTM dah awal lagi pergi, UM dah awal lagi pergi. Ya, dua, 2 3 tahun lepas. saya yang tak ada gelar profesor. Yang lain semua profesor-profesor. Ni profesor. ya kan. <laughs> Allahu a'lam. Doa yang ketujuh kalau saya doakan untuk murid-murid saya dan siapa saja pesan supaya berdoakan cara umum ya Allah Tuhan muagamai murid-murid aku ya Allah tolonglah makbulkan hajat mereka sekiranya baik kalau tak baik ganti dengan lebih baik ya Allah mereka semua berharap dapat datang ke rumah muni ya Allah panggillah mereka dengan segera ya Allah begitu juga siapa saja yang mohon didoakan padamu ya Allah engkau mahu tahu anta alamul ghyub tak sempat nak sebut nama seorang-seorang tidak tak cukup tujuh pusingan betul tak Allahu alam. semua tu kita buat selepas kita baca doa yang ada dalam buku nak hormat juga ulama buat doa tadi <coughs> sebab musim haji lagi lah lama tawaf kan musim sekarang ni pun 40 minit musim haji pengalaman saya paling lama saya alami 2 jam Tawaf saja. Pernah alami dua jam tawaf saja. Lepas tu sa'i pula dua jam lagi. Tak bergerak macam ni je. Tolak dorang je. Tak melangkah sambil jalan. Tak apa. <tuh> <tuh> Begitulah seluruhnya hingga pusingan ketujuh dan pastikan melepasi tempat mula tawaf. Dari segi rukun, dari segi hukum, berhenti tawaf mesti selepas tempat mula. Kalau mula sini, berhenti di sini. Mula tawaf berhenti tawaf di range sudut 90 darjah. <coughs> di mana-mana boleh. Tapi, mesti berhenti selepas mula. Walaupun selangkah. Kurang selangkah tak cukup tujuh. Okay, sebab tu saya dalam mengajar dulu, kalau orang tak biasa sangat, confirm lajak ke depan itu Kaabah. Mana tentu dah lepas tempat kita mula. Okay, lajak ke depan. Baru kita cari jalan keluar untuk pergi nak pergi apa ni solat sunat kan sekarang nak solat sunat belakang makam Ibrahim bukan senang. Ke belakang sana ya. Okay. Dia ada teknik juga. Saya pusingan ke tujuh, habis enam masuk tujuh, dah saya ambil tepi sekali. Yang paling besar sekali. Bla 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 berdoa. Ha? Sampailah ke ujung sana, dah sampai ke pinggir, terus jalan keluar. Kan? Tak adalah kita daripada sini. Ini kan? <tuh> Okey. Sembanyak sunat tawaf di belakang makam Ibrahim Atau di mana-mana dalam masjid Mana yang mungkin lah okay, Sunat tawaf Di belakang makam Ibrahim Atau di tempat-tempat mana dalam masjid Itu <tuh> makam Ibrahim Bekas tapak kaki Nabi Ibrahim batu tadi dipijak Nabi Ibrahim untuk menyusun Batu-batu membina Kaabah tadi <tuh> Cucu saya tanya Atuk, Nabi Ibrahim tak ada jari ke? Kan? Bulat macam tu je. Habis dah jari-jari tu sapu dia Haus. Lepas tu sekarang dia kurung. <tuh> dah kurung dalam kaca. Itu pun kaca tu bekas mulut orang. Eh, <tuh> kan? Nak-nak orang belah India, Pakistan. Semua nak kucuk. Lepas salat sunat. Terus berdoa. Kan? Dalam buku tu ada Doa sama ada boleh juga berdoa di multazam kalau ada kesempatan, kalau tak ada kesempatan ambil masa lain. Realiti yang ada sekarang nak berdoa di multazam ni bukan senang. Oleh sebab itu nak teknik dia ada. Semaya subuh kita naik atas. atas bumbung. Okey? Lepas semaya subuh manusia tak tahan dengan makan semua balik nak makan. Ketika itulah kita boleh berdoa. Duduk atas menghadap ke multazam. Ya kan nak baca Quran nak berdoa berdoa lah supaya hati tak ada siapa larang. Ke atas jangan ke bawah. Ha kena cari teknik hari-hari saya boleh buat. Kalau tidak kerana bertugas. Kalau bertugas payah pasal nak kena tengok orang makan. Ya kan kita tak makan nak tengok orang makan dulu. Boy, susah hmm, lepas tu. Baru dah fikir-fikir rasa malas dah nak jadi mutawif ni. Susah nak ibadah kita tidak puas. Saya kata ke rumah saya lain kali kita datang tak payah betul-betul wave lah. Ambil hotel paling dekat, bayar mahal sikit tak apa, janji boleh pergi. Dekat dia nak pergi. Ini saya duduk pun ni 300 meter, 300 meter pun dah tua. Ya kan? Dah empat kali sehari ulang alik ni, dah begini dah jalan. <coughs> Hari tu sehari naik teksi. Balik. Padahal 300 meter je. Jumpa kawan, ketawa di kawan, Ustaz nak pergi mana? Balik. Di mana? Ajak Merah Ajiat. Alah, naik testi Ustaz. Aku tua dah kata. <coughs> Okey. Lepas tu minum air zam-zam yang bawa tadi tu. Kan? Ha, ngadak kabah, berdiri, buka botol, minum, baca doa. Allahumma inni as'aluka ilman nafiyah, ah, Wa wariskan wasi'ah, wa syifa'an min kullidah. Ya Allah, kumohon padamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang luas dan menjadi penawar bagi segala penyakit. Minum. Okey. Saya minum air zam-zam hari-hari. Sebab saya ada stok. Musim haji, kalau di Mekah, kalau di Malaysia tak ada, saya minta orang. Kalau saya tak pergi Mekah, saya minta kawan yang kat Mekah postkan. Kan, baru ni saya tak dapat pergi Mekah. Pergi tengok-tengok dekat apa ni, uh, Barakat Madinah ada jual. Saya tanya dia berapa? 120 rial satu tong. 20 ringgit satu tong. Saya kata saya nak beli 20 tong berapa? Dapat 115. Angkut 20 tong. Simpan kat rumah. Ya kan? Tunggu tu depan pula. Ada lagi. Pergi umrah sekarang dapat 5 liter. Ha? tu je. Ya kan? Belilah. Jangan ambil zam-zam kat masjid, Bawa balik. Air tu wakaf untuk minum. Itu ma izam zam. Moyah zam zam lebih Air untuk minum sahaja bukan untuk bawa balik. Paling kuat nak ambil bawa balik hotel. Jangan bawa balik Malaysia. Oh ramai yang ambil. Kalau belajar hukum wakaf ini wakaf khas. Kalau tika wakaf ni tikar wakaf untuk salat. Kita nak duduk sembang pun tak boleh atas tikar tu ni dah lah Azam Zab balik macam tu macam curi lah jadi elok-elok jadi penama jadi, jadi jadi penyakit pula manhat kan kena kena hati-hati saya sedih tuan-tuan sampai di KLA <coughs> balik baru ni saya tengok ada satu grup grup lain lah boleh dia ambil selimut atas kapal terbang curi lah tu namanya mana orang benar buat balik akan yang curi garpu dengan sama dengan saya sekali kena suji garpu naik saudi dia bagi garpu pisau yang stainless steel dia tak bagi plastik punya cantik dia ambil sorok ya kan sampai sampai di eh, dia apa nama di jeddah kena tahan seorang jemaah ni saya tengok dia tak lepas saya pergi balik ada apa dalam skrin nampak pak arab tidak cas dia curi tapi benda tajam jadi kena rampas lah tajam. Kata awak ambil kat mana? Kata kau sebab Curi lah tu namanya. Eh curi kau ustaz? Iyalah. Ambil hak orang. Nak minta izin dengan siapa? Pramugari bukan hak dia. Mana dia tak ada kuasa nak beri izin. Kalau tidak ambil semua orang. Kain selimut hari-hari kena ganti. Ya kan? Ha. Balik umrah. Bawa kain selimut. Apa maknanya tu? Kan? tu kadang-kadang tak boleh kontrol nafsu <tuh> ok itu telaga zam-zam okay. telaga zam-zam <tuh> daripada atas ke bawah dalam dia 30 meter ok daripada tebing atas tu sampai 13, uh, 4 meter ada air paras air dia 4 meter Dal kedalaman 13 meter ada mata air gambar-gambar ni boleh tengok di museum kalau kebetulan pergi haji, ada peluang, pergilah melawat Hudabiah di museum. Kalau dapat masuk lah. Dan dapat masuk tu pun satu perkara juga. Ini kan? Ha. Saya masuk baru ni. <coughs> museum agak mudah sikit masuk berbanding dengan kilang kiswah, kilang kalamu kaabah. Kilang kalamu ka tu nak dapat tasrih, kena ada permit betul, baru boleh masuk. Saya kebetulan lah dapat saya masuk empat kali. Pertama saya masuk tahun 2001. Terakhir semasa tahun 2014. <coughs> Okey, dalam dia sampai 30 meter ke bawah. Air tak pernah kering, tak pernah ubah rasa dan sebagainya. Walaupun banjir dan sebagainya. Itu dulu. Sebelum 2003, telaga zam-zam ni ada lubang masuk macam tu. Kemudian tutup 2003 untuk lebesarkan tempat tawar. Sekarang nak buka balik yang tengah sibuk buat tu Okay. tu dalam sana tu telaga zam-zam, tu tempat minum belah laki-laki <coughs> dia ada cangkir, ada apa semua melengkung menghadap ke Kaabah semua ok habis kita balik cerita tawaf balik <coughs> apa makna tawaf tawaf ialah mengelilingi Kaabah dengan syarat-syaratnya syarat ini nak kena faham syarat ini nak kena tahu sebab tak memenuhi syarat tidak sah yang sunat-sunat tak apa. Okey. Syarat-syarat dia apa? Pertama suci pada dua hadah besar dan kecil. Mesti suci pada hadah besar dan kecil. Dah belajar itu kan wudu. Saya dah ajar tu. Ada berapa jenis wudu? Ada tiga jenis wudu. Pertama wudu biasa. Yang kedua wudu daimul hadas. Siapa yang daimul hadas ni? Berpenyakit, Mungkin istihadah, mungkin kecing tak tus, mungkin kentut tak tus. Saya mula-mula dengar pun nak ketawa. Lepas tu dah tahu betul ada. Oh, rupanya ada orang. Tiap seminit kentut. Sam, sam, sam. Ha. Jadi apabila ibadah kita tak dapat selesai dalam satu wuduk, maka kita kategorikan wuduk da'imul hadas. Kena niat sahaja berwuduk da'imul hadas untuk menghalalkan, membolehkan aku tawaf atau mulihkan aku salat istibah hati salah dalam bahasa Arab <coughs> yang ketiga wudhu sahibul jabirah apabila anggota wudhu kena bungkus, kena balut, kena belat, kena semin itu wudhu sahibul jabirah nama dia itu kita ada tiga jenis wudhu okay. sebab apa saya ulang balik dua hari lepas dah saya baru sampai balik daripada Mekah tu dapat telefon daripada Kelantan cerita hal tawaf dia baru balik umrah juga berpenyakit kentut angin orang nak cerita ke orang jarang nak cerita ke orang penyakit dia tapi dalam bab belajar mesti kena tanya jadi pergi umrah berkali-kali belajar tidak sama dengan pergi sekali cuma mahir tempat je ilmu tak ada <tuh> tengah tawaf kentut berhenti wuduk tawaf lagi kentut berhenti wudhu pasal tak belajar wudhu daimul imul hadas padahal boleh pakai wudhu daimul imul hadas dah banyak kali wudhu wudhu pula dalam telekong perempuan pakai spray cerai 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 tak tahu mengalir tak mengalir lepas tu terlupa pula sapu kepala basuh muka tangan kepala terlupa dia anggap dah basuh muka tadi dah kena kepala mana aci sebab benda tu tertib Lepas basuh muka kena basuh tangan, lepas basuh tangan baru sapu kepala, tak boleh pakai air basuh muka kena kepala dia jadi. Maka dia pun tawaf. Atau WhatsApp kat saya. Saya pun study tengok, saya pun hantar voice kat dia. Tolong telefon balik. Tak cukup dengan WhatsApp. Banyak benda saya nak tahu. Dia pun telefon balik. Okey, sekarang umrah ke berapa berlaku ni? Ustaz saya buat tiga kali umrah. Umrah pertama selesai. Umrah kedua dan ketiga berlaku tadi. <coughs> Bermakna awak balik dalam ihram. Sebab tawah wuduk tidak sah. Tawah tidak sah. Tawah tidak sah. Sa'i tidak sah. Sa'i tidak sah. Gunting tak sah dah kena dam. Dam gunting. Balik dalam ihram. Sekarang jangan fikir. Yang kena fikir bagaimana nak angkat larangan ihram ni. Awak jangan jimat dengan apa semua ni kena jaga 13 larangan masih ada ha, ha, baru lah ha, ha. kan dia ingat pergi umrah ni bayar duit 10 ribu selesai masalah tak lalu suami dia telefon saya bercerita balik gini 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 okey. okey sir. So okey okey. petang tu juga cari kambing dekat marik dia whatsapp saya Alhamdulillah dah semula kambing dah ustaz bila kambing pula tanya pula balik kambing macam mana? Ah ha, macam akikah senang cerita. Jangan bagi anak kambing. Ya eh, kan? Ha, dah mati kambing gunting. Niat tahallul baru halal. <laughs> kambing ni Malaysia bukan murah. Dam ihsar kena buat di tempat kita tak boleh buat di Mekah. <coughs> Tengok. Suci <coughs> pada dua hadas. Okey. Batu anak saya pergi-pergi <coughs> sebelum pergi tu haid. <coughs> Jadi waktu pergi baru kering. Okey, saya kata kalau sampai Mekah belum cukup tempoh 24 jam masa kering tu, awak pergi tawaf sahaja. Jangan gunting, jangan sa'i. Tunggu 24 jam betul-betul dah kering barulah betul-betul suci. Baru pergi sambung. Ba banyak perempuan berlaku, dia kering, dia pergi mandi, eh, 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 eh pergi tawar, pergi saing balik gunting, duduk kejap, eh, datang balik. Ha, tawar tak sah, saing tidak sah, gunting, kena dam. Ha, kena confirm berhenti dulu. Ha, ini bab taharah ni kena. Betul tak? Ustazah ada cerita bab taharah itu? Ha. Panggil Ustazah lagi saya. Tak cukup dengan saya nak cerita. Okey. <tuh> Cuci daripada najis Badan pakai di tempat Tempat jangan risau Kerajaan Arab Saudi dah lantik syarikat dia bersih Ikut jadual dia Tempat dianggap bersih Jangan risau Yang nak jaga pakaian kita dengan kita okay. Macam saya umur dah tua Orang tua ni masa tak kuat Berik tak makan Pek berik dah haus Kadang-kadang kentut keluar sepupu dikata panas ok jadi saya pakai kek ihram saya pakai yang lain kat dalam yang tidak bersarung baru pakai kek ihram sebab kalau kena najis mungkin kena kain tu tak kena kain ihram sampai ke Mekah sebelum tawaf masuk bila air cuci bersih semua sekali tengok semua kain apa semua baru wuduk balik semula pakai semula baru pergi tawaf pasal nak pastikan tidak najis dan tidak menanggung najis selipa ha, kena ingat selipa yang pernah masuk tandas di tandas tu air mutan najis kena selipa kita kita tak pernah basuh maka selipa itu disyaki bernajis tidak sah bawa tawaf Okey bawa kat tangan ke kat mana kan sekarang nak tinggal selipa payah <coughs> oleh sebab itu selipa saya pergi khas untuk masjid saya bawa ada selipa khas pergi masjid nak tawah-tawah lah. Balik basuh simpan. Dua selipur kan? Katalah dua selipur. Ha, nak pergi asar bawa selipur ni. Yang sana dah kering. Bawa... Tukarlah. Maknanya kita sentiasa yakin selipur kita pakai tu bersih. Ha, cuma kita kawal kalau hujan air longkang tu. Ya kan? Ha, tu kotor. Sampai ke masjid ada pahit air basuh. Lepas tu, saya bawa beg sandang. Ya kan? Sekarang ni banyak syarikat bagi kalau pergi umrah kantong yang apa ni yang sandang kat belakang tu. Bawa plastik, basuh-basuh masuk beg. plastik, bawa masuk beg tu bawa letak meleleh air. <coughs> Okey? Itu kena urus sendiri, kena faham sendiri. Okey. <coughs> yang ketiga menutup aurat <coughs> sama seperti dalam solat <coughs> Dah kita jelas, ini dah faham semua dah. Insya Allah. Okay. Yang ketiga. Yang keempat. Arak lelaki-lelaki, arak perempuan. Tak payah ulang balik. Yang keempat. Mula di rukun Hajar Al-Aswad. Mesti mula di rukun Hajar Al-Aswad ni, sudut 90 darjah. Garisan lurus, garisan lurus. In between itu di mana-mana boleh mula. Cuma kita pastikan nak berhenti tu Mesti lepas tempat mula Okey Sebab tu kita rukun hajar al-aswad Kena cari menjadikan betul haram, betul haram sentiasa sebelah kiri dan berjalan ke depan. Kaabah mesti berada sebelah kiri kita dan jalan ke depan, tak sah jalan belakang. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah undur ke kan Cukup satu pusingan kena tangkap masuk wak gila. Okey. Okay. <coughs> Dengan tujuan tawaf jangan terpesong tujuan. Tujuannya apa tawaf? Sebab tu kita tegah bersembang bertanya boleh sekadarnya bersembang jangan takut lagi niat tengah tawar ni pusingan berapa ni ya pusingan berapa ni keempat oh ok boleh telefon prank anak telefon mak tengah tawar nanti mak telefon balik boleh yang tak boleh mak tengah tawar ni Allah oh, orang ramai lah mak tak pernah jumpa macam nak melangkah pun memang betul lah ustaz cerita ada ceramah dia itu baca berita Ikan <coughs> sebab tu kita larang selfie larang apa nama ni recording tengah tawaf ada yang recording kan? ini ibadah ibadah lah dulu nak recording lepas tawaf selesai dah apa semua pusing satu keliling lagi itu khas untuk recording saja nak <coughs> ha, boleh semua kan <coughs> Okay. Jelas? Dengan tujuan tawaf. Ha, tidak boleh pesong tujuan. Saya pernah dikejar ada orang nak tanya soalan. Ustaz, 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 ustaz. Siapa berhenti? Ya kan? Ada apa nak tanya soalan? Nama, -nama ke tepi. Ha, ceritalah saya gini-gini. Tadi awak kejar saya tadi ya? Nak tanya soalan? Ha, ha, ha awak kena pusing balik. Yang tu jangan kira. Okay. Cukup tujuh keliling dengan yakin. Mesti yakin. Maknanya, kalau tak yakin, tambah. Kan kita tak yakin ni satu sekali je. Enam ke tujuh, enam ke tujuh. Tambah. Yakin dia dua. Satu, yakin bilangan. Yang kedua, yakin tempat berhenti selepas tempat mula. Ha, mula sini, berhenti mesti ke depan. Mas, sebab tu saya rasa lajak pergi ke depan lagi. Confirm dah, tempat tempat mula. Yakinlah. <coughs> Jangan balik dalam keadaan was-was. <coughs> kaedah dia sama dengan solat. Kalau kita ni eh, tiga ke empat rakaat, tiga empat ka, Kenapa ambil tiga? Ambil yang bawah. Nah, sama lah kaedah dia. <coughs> yang ke di dalam Masjidil Haram. Tidak boleh keliling masjid. Kaki jogging nak tawaf keliling masjid tak sah. Mesti dalam masjid. Dalam Masjidil Haram. Dan di luar bahagian Kaabah tak boleh sentuh Kaabah. Saya Kaabah tak risau tuan-tuan. Banyak yang bergayut. Dan tentu tak kena gitu. Tapi yang hijir Ismail tu kena hati-hati. Ya kan? Jangan dekati. Maknanya ambil jarak sikit. Jangan dekat-dekat tertolak. Kalau hijir Ismail, tolong tangan hijir di bawah lepas. Batal. Okay. Wallahu alam. Jadi kita ambil agak jauh. Jaranglah berlaku. Musim haji lagi lah tak sampai. Ya eh. Masuk ke dalam tu lah. Olok tangan lagi batal masuk ke dalam. Lapan ini syarat sah tawaf. Lapan ini kena faham. Lapan ini orang lain tak boleh jaga kita. Kita kena jaga diri sendiri. Okey? Sebab tu kalau tak mengaji, tak faham. Okey? Boleh? Boleh. InsyaAllah. Jenis-jenis tawaf. Sikit dah lalu tawaf. Jenis tawaf. Okey? Pertama tawaf rukun. Rukun haji dinama juga tawaf ifadah. Bila boleh tawaf selepas wukuf dengan syarat selepas tengah malam 10 Zulhijah. Malam raya haji selepas tengah malam. Okey. Ha tu. Yang kedua rukun umrah. Bila kau boleh tawaf selepas niat umrah bila-bila masa saja. Okey. Tawaf kudum, tawaf selamat datang bila masa bagi mereka mereka masuk ke Mekah dalam ihram haji atau pergi Mekah ziarah saja tidak dalam ihram maka disunatkan tawaf kudum sunat hukum dia tapi hebatnya walaupun sunat bagi haji ifrad selepas tawaf kudum boleh sa'i haji walaupun belum wukuf Itu ha, tu hebat dia tawaf sunat boleh bila-bila masa buat tanpa pakai ihram ha? <tuh> tawaf nazar wajib kena buat apabila dinasarkan okay. tawaf wadah wajib dilakukan apabila kita nak meninggalkan Mekah dengan syarat-syaratnya, kita akan tajuk dia sendiri itu jenis-jenis tawaf <coughs> Okay, <coughs> perkara sunat dalam mengerjakan tawaf, pertama berjalan kaki naik kenderaan ini, sah tawaf tak dapat sunat sahaja ni yang saya kata skuter, skuter ni sewa ni, 50 rial untuk seorang untuk tawaf sahaja tawar sa'i 100 kalau naik yang 2, 200 tawar dengan sa'i murah banding wheelchair, wheelchair lagi mahal <tuh> Okey. beriktibak tepuk sunat bagi laki-laki berlari anak memendekkan langkah tiga pusingan pertama dalam tawah bersama dengan sa'i juga tapi dia tiga pusingan Allah, Alhamdulillah, wa la ilah. orang kita jangan buat ni, Arab banyak buat tiga pusingan pertama berlari anak Okay. Asal-asal cerita bila Fatuh Makkah, umat Islam dah berbahasa Mekah, pergi tawaf, Nabi perintah pada sahabat tunjukkan kekuatan. Jangan tunjuk lemik-lemik. Orang musyrikin tengah tengok tu, atas bukit tu. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Bertenaga. Kan, energetik. Cuma ulama kata dalam kitab pula, jangan lompat-lompat. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha. Dia jadi lain pula kan. Okay mulakan uh, atau melakukan istilam atau isyarat istilam di Hajar Aswad dengan di rukun Yamani itu sunat kalau terlepas tak apa tinggalkan <tuh> membaca doa atau berzikir yang warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam atau yang telah diatur tu boleh okay, itu berturut-turut tujuh pusingan sunat mana kalau penat sakit betis krem berhenti tak dapat sunat je jangan paksa subhanallah alhamdulillah Orang menangis kerana sedih berdosa Dia menangis sangat sakit lutut Dia akan semput umpamanya Tak akan <tik> Cerek berhenti dah balik tu Cerek inhaler tidur dulu <tik> Tawadak dan khusyuk Sunat kita bertawadak Jangan tengok merata-rata Tak usah tengok apa-apa Tunduk pada Allah Ta'ala Berzikir mengharapkan rida Allah Mengharapkan berdoa pada Allah Ta'ala ibadah kan? Salat sunat tawaf di belakang makam Ibrahim pun sunat. Sekiranya ada masa. Kalau kita habis tawaf orang kamat, jangan semai sunat lah. Ya kan? Tidak ada lagi salat. Mereka salat fardu pada masa itu. Salat sunat tawaf uh, biasa di belakang makam Ibrahim atau di mana-mana di Masjidil Haram niat dia saja solat sunat tawaf dua rakaat kepada Allah Taala <coughs> melayu je senang <coughs> patukak pertama biasa standard baca Fatihah <tuh> baca Qul al kafirun rakaat kedua baca Fatihah dengan Qul Allahu <tuh> Ahad. Lepas tu berdoa. Ayat itu doa tu ada Di situ dalam buku ada. Itu yang risau. Doa ni tak payah hafal-hafal nak hafal tak pergi haji kita. Doa dia multazam juga ada dalam buku. Ha bila sesetawa boleh dan bila-bila masa saja multazam antara tempat yang mustajab doa. Okey. Minum air Zamzam menghadap kiblat baca doa. Tadi kita sebut Allah ma'ini tu sunat. Okey, sunat kita minum air zam-zam selepas tawaf jangan bawa air zam-zam tawaf nak jadi obat itu bid'ah. Ah. saya tegas senang cerita tidak ada amalan sunnah, amalan nabi, para sahabat, tabi'in, tabi'in tak pernah buat orang kemudian je reka-reka sebab tu kita risau sekarang ni orang-orang akhir zaman ni menjadikan Islam sebagai barang komoditi untuk berniaga nak sebut, sebut Islam laku, tak sebut Islam tak laku. Nak jual jus sebut jus sunah minuman sunah dia campur zam-zam campur, campur buah tin campur buah tamar. nabi tak pernah buat macam tu. Eh kan sebab tu orang jenama Islam itu dah menjadi komoditi sekarang ini mengejar keuntungan dunia. Batu kita pun silap. artis kita jadikan idola, batu artis apa ni apa nama ni uh, launchkan dia punya tudung di uh, kelab malam di kelab apa di kelab malam eh? sibuk kita kenapa jadikan dia art, jadikan ini? sekarang saya tengok artis pun pakai tudung buat keluar telinga taruh anting-anting dah mula keluar telinga dah kan? sebab dia bukan idola buatlah kerana Allah Taala perintah bukan kerana artis buat kan senang cerita okey minum zamzam -zam tadi tu telaga zamzam -zam dulu Eh, telaga zam-zam ni ada kat sini dulu dia apa ni tutup ni nak besar ke tempat tawah dia tulis tu bi'ru zam-zam ramai pula orang solat atas tu sekarang dia tutup tak jumpa kat mana dah ni segambar saya ambil daripada muzium habis tawaf insyaAllah